Hello, assalamualaikum. Kesayangan ke? Okay, sebelum apa-apa berlaku, kita nak startkan hidup kita hari kita mesti lah. Kita mood kita elok balik celik-celik mata rumah macam neraka bersepah nak mampus. Kita ada orang gaji masalah ni. Kalau ada orang gaji tak pun berpaling semua. Tak ada kerja kan? Tak rumah tau. Kita pun tak mantap. Kita yang besar. Kita pergi masih tak. Ya, okay. Kita nak keluarkan dulu air-air hidam ni. Lepas tu kita nak tumis. Tambah hidam. Kering-kering. Okay. Kak Tema. Sahabat mangkuk, cinta boleh makan nasi dengan sup. Masuk bawang fonda. Masuk bawang putih. Bagi garing di putih. Barulah kita masukkan kita punya cinta kering. Okay, kita punya sambal nampak je simple kan. Tapi kau kena cermat. Kau kena sentiasa kacau dia supaya dia tak melekat. Okay, api tak nak besar sangat. Tak nak kecil sangat, nak ngam-ngam yeah. Nampak dia punya cantik dia macam mana. Elok naik semua minyak. Dah masak, barulah kita letakkan udang kita. Okay. Asam keping jangan lupa letak. Tadi kat kamera letak, aku lupa nak ni nak tunjuk. Asam keping, gula,